Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami pelajar Diploma Electrical Engineering Industrial Electronics daripada Kolej Politek Mara Kuantan telah mencipta suatu peranti iaitu handbag anti-theft alarm di mana ia berfungsi untuk memberi amaran kepada pengguna sekiranya beg mereka dicuri. Situasi ini sering berlaku apabila mereka berseorangan dan leka. Peranti ini akan mengeluarkan bunyi sekiranya seseorang ingin mengambil beg tangan mereka. Okey, dalam peranti ini kami menggunakan accelerometer sensor sebagai sensor dan buzzer sebagai dia punya output untuk mengeluarkan bunyi, dan kami menggunakan beti 12 volt untuk sebagai power supply. Okey, accelerometer sensor akan detect acceleration pada paksi X, Y dan Z. Kami telah setkan paksi statik di paksi X, Y dan Z sebanyak 1 cm ataupun 2 cm. Okey, apabila accelerometer sensor detect acceleration lebih daripada 1 cm, buzzer akan mengeluarkan bunyi untuk memberi amaran kepada tuan handbag. Jadi kami akan menunjukkan cara penggunaan peranti ini. Pada mulanya, kita hidupkan switch pada peranti ini dan letakkannya dalam keadaan mendata di dalam beg. Peranti ini harus diletakkan dalam keadaan mendata kerana kami telah menetapkan paksi mendata sebagai paksi statiknya. Jadi apabila seseorang ingin mengambil beg tersebut, peranti ini akan mengeluarkan bunyi. Bunyi tidak akan berhenti selagi peranti ini tidak dimatikan. Situasi yang sering terjadi apabila para wanita ataupun masyarakat sedang solat dan mereka mendapat tahu bahawa beg mereka hilang secara tiba-tiba. Jadi kami mencipta alatan ini untuk aware mereka kepada situasi untuk langkah berjaga-jaga. Jadi pertama sekali kita onkan device ini. Kita letakkannya di horizontally macam ni di dalam handbag. Dan kita prepare untuk solat. Jadi situasi ini sering terjadi apabila mereka sedang leka solat, especially ketika sedang sujud. Jadi saya akan tunjukkan macam mana situasi ini terjadi. Dan bunyi ini akan menyedarkan para pengguna handbag ketika mereka sedang solat, kerana dia seperti memberi amaran kepada mereka ketika mereka sedang solat. Jadi dengan serta-merta mereka akan sedar bahawa handbag mereka telah diambil oleh orang lain. Jadi itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.